Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, jentera-jentera di semua peringkat sudah bersedia bagi menghadapi pilihan raya negeri PRM Melaka 20 November ini. Katanya biarpun tiada kata putus mengenai sebarang kerjasama daripada parti lain, namun beliau bersiap sedia dengan segala kemungkinan biarpun terpaksa berhadapan dengan pertembungan tiga penjuru. Dia kata dengan saya, apakah Perikatan Nasional sudah bersedia untuk menghadapi pilihan raya? Saya belum habis di soal, saya dah jawab, ya, kita sudah bersedia. Betul? Kita sudah bersedia. Tan Sri bersediakah untuk bertanding berapa penjuru? Apa saja penjuru, Pak? Bisa. Dua penjuru pun boleh, tiga penjuru pun kita boleh lawan. Itu semangat. Beliau berkata demikian pada gimmick pelancaran gerai prihatin rakyat di sebuah hotel di Aikro,